Yang kedua, pengajaran yang kita nak ambil yang kedua, tadi saya sebut, dalam kita nak mencapai kejayaan, pasti kena ada pengorbanan. Apatah lagi kita nak mencapai kejayaan bukan di dunia, kita nak berjaya di akhirat. Pasti kena ada pengorbanan. Bila sebut pengorbanan ni tuan-tuan, bukannya senang ni kita duduk. Tambahan alhamdulillah tahun ni bulan Hijrah dia sama dengan bulan kemerdekaan. Hari ni berapa Ogos hari ni? 1 Ogos. Masuklah kita dalam bulan kemerdekaan negara kita. Ni bulan pengorbanan. Tuan-tuan, kita nak dapat kemerdekaan dalam negara ni, tuan ingat senang. Senanglah kita. Deka, deka, senanglah kita. Tanggal 31 senanglah. Yang anak-anak kita ni, ni anak-anak kita ni, dia bila main merdeka, 2 man ni dia kena. Yang pertama Tengku Abdul Rahman, merdeka. Yang kedua Sudirman, tanggal 31, 2 man tu yang kita kena. Betul ke tak? Betul ke tak? Kalau mereka tak buat filem Mat Kilau baru ni tuan-tuan, siapa nak kena Mat Kilau? Hak kita duk kena M. Duk Kilau. Mat Kilau siapa nak kena? Ni kita tak buat lagi Tok Janggut. Tak cerita lagi tentang Tok Janggut. Macam-macam lagi tuan-tuan. Tok Bahaman dan sebagainya tak cerita lagi. Kalau kita kaji ni kemerdekaan negara, saya nak tanya tuan-tuan, negara kita ni negara Islam ke negara kafir? Islam. Cuba jawab, Zat. Negara kita ni negara Islam ke negara kafir? Islam. Islam. Setuju tak? Setuju. Setuju? Setujulah negara kita ni negara Islam. Walaupun orang hina agama Islam dan negara kita ni hukuman dia ringan, tetap negara Islam. 60 tahun lebih dah merdeka, haram tak ada satu undang-undang diperuntukkan dalam nak melindungi agama Islam. Tak ada. Maki Allah, maki Nabi, 25,000, 25,000, 50,000. Tapi negara ini negara Islam. Saya nak tanya dekat tuan-tuan, hari ini kita tutup semua pintu, buka pintu tu. Buka pintu tu, saya nak jaga. Saya nak tanya tuan-tuan, saya nak tanya tentang satu benda. Cuba cerita tengok, cuba cerita tengok sejarah kemerdekaan negara, pejuang-pejuang Islam yang menuntut kemerdekaan. Cuba sebut nama. Saya belajar sejarah. Maklum belajar sejarah. Ha, maklum? Belajar sejarah. Ha, maklum? Hello. Belajar sejarah dah. Belajar anggut, belajar gelik. Pak Long belajar sejarah tak? Belajar. Saya nak tanya tuan-tuan, yang kita belajar sejarah ni, dekat mana yang kita belajar? Yang tuan-tuan dengar lah, siapa dia tokoh kemerdekaan yang kita dengar kan? Tengku Abdul Rahman pergi tuntut British bagi lagu tu, lagu tu lah. Betul tak? Lagu tu lah. Saya nak tanya tuan-tuan dalam sejarah. Masalah satu yang saya nak abang lah tuan-tuan. Minta maaf. Sorry to say. Saya nak sebut. Sejarah kemerdekaan negara kita digali daripada penulisan-penulisan siapa? Sarjana Islam ataupun Barat? Rujukan kita ni sarjana Islam ataupun Barat? Akhirnya yang anak-anak muda ni sanjung tokoh-tokoh Barat. Mana dia pejuang-pejuang pondok dalam menuntut kemerdekaan? Tok-tok guru pondok, anak-anak murid pondok, pelajar-pelajar pondok yang nak menuntut kemerdekaan. Mana dia sejarah tu? Gabungan di antara pondok-pondok di tanah Melayu dengan Selatan Thai. Di Fatoni. Mana dia? Tok-tok guru yang bakar semangat para pejuang. Ulama yang membakar semangat juang anak-anak pondok yang bangkit nak mempertahankan. Mana dia? Ditutup. Sebab tu anak bangsa kita buta sejarah, buta
tentang perjuangan Tutup Guru Pondok. Sumbangan pondok dalam kemerdekaan negara tidak disebut. Tuan-tuan cuba baca sejarah ni di foto ni, tuan-tuan. Cuba baca. Rangkaian kemerdekaan negara digerakkan asasnya oleh ulama-ulama pondok. Tuan-tuan baru baca satu yang makilah. Di mana Tutup Guru Pondok ni bermusyawarah? Bagaimana Tutup Guru ni dipancung kepada mereka dalam pondok mereka? Diambil kepada mereka ni oleh penjajah, dibawa pusing dalam kampung, tunjuk kepala ni. Saya nak cakap ni masalah lain, tuan-tuan. Silap cakap, saya kena cas. Tapi saya nak habang, anak bangsa kita buta melihat pengorbanan para pejuang Islam. Ada merdeka, merdeka tanggal 31 ya tu ya. Sebab tu hari ini tuan-tuan, sanggup orang menghina institusi pondok. Dikeluarkan kenyataan pondok-pondok ni tempat menyemai benih-benih pengganas. Minta maaf saya sebut. Saya amat kesal dengan kenyataan daripada pengerusi Majlis Dakwah Negara, Datuk Dr. Mahmuzudi. Saya sangat kesal. Minta maaf, walaupun saya ni salah seorang pengkagum kepada beliau sebelum ni. Dalam kita nak menyambut kemerdekaan, boleh satu orang tokoh mengeluarkan kata-kata yang seolah-olah menghina institusi pondok. Ini bukan tempat menyemai keganasan tuan-tuan, tapi inilah tempat yang membangkitkan semangat para pejuang yang menuntut kemerdekaan dalam negara. Ini tak maaf saya sebut. Saya sangat kesal. Kalau kita tak boleh membawa masyarakat sayang kepada institusi pondok ni, cukup jangan kita biar masyarakat menghina orang-orang pondok ni, tuan-tuan. Minta maaf saya sebut. Mana dia kita hari ini merdeka. Tetapi kita tidak menggali kemerdekaan negara daripada sumber yang boleh membawa kegemilangan Islam. Kita masih baca karya-karya penjajah. Yang akhirnya yang nampak baik adalah British, yang nampak jahat adalah orang agama. Ini kesan dia sampai hari ini, tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, hari ini saya nak tanya, minta maaf saya sebut, minta maaf. Mana dia pemimpin yang mempedulikan penuh-penuh ni? Mana dia orang yang nak mempertahankan sistem penuh ni, tuan-tuan? Dia nampak pondok dengan serban, kain belekak belemoy, baju tenuk belanga bermoy. Tu ya. Sebab kita ni tuan-tuan, saya mengaji pondok, saya duduklah pondok. Orang pondok ni memang dia tawaduk, dia warak, dia bukan nak tunjuk. Tanda jumpa tengok Tutup Guru Pondok. Dia buat bodoh ya. Ada PhD ni, haji serubah kebau tak ada tanduk ni. Ini PhD. Baca ayat Quran pun haram tak betul. Satu ayat 4 kali salah. Baca kitab pun bagi tak betul. Bukan kata baca kitab bagi tak betul. Baca komen Facebook pun tak betul. Nahu. Serupa bangla baca orang putih. Eberbedeh. Kita kata apa dia? Eberbedeh. Dia ni Eberbedeh. Baca Arab bunyi bang. Ya, saya PhD, kajian yang Tok Guru Pondok juga panggil lagu tu. Orang pondok dia tak tunjuk, tuan-tuan. Orang pondok memang tak tunjuk. Sebab kita belajar tentang warak, kita belajar tentang tawaduk, kita belajar tentang merendahkan diri. Mengaji di pondok, yang kita mementingkan adalah barakah. Ini beza. Orang yang mengaji di pondok, yang dia titik beratkan adalah barakah. Mengaji di universiti, yang dia titik beratkan adalah markah. Faham?
Saya ulang balik. Mengaji di pondok yang dititik beratkan adalah barakah. Berkah. Barakah. Mengaji di universiti yang dititik beratkan adalah markah. Ini beza. Sebab tu kita mengaji pondok. Kadang-kadang setahun pertama tu Tok Guru bukan mengajar banyak sangat. Dia suruh khidmat kat dia lebih banyak. Nak abang kata, hang ni hebat tengah mana anak orang kaya. Bila amal mengaji dekat aku, hang kena turunkan keegoan. Hang anak Datuk Seri. Hang anak Tan Seri. Hang bawa kasut Tok Guru. Hang bawa kitab Tok Guru. Kalau dulu-dulu ni, hang basuh baju Tok Guru. Hang pi cedok ayat dalam telaga, meletak dalam tempayan Tok Guru. Turun keegoan. Kalau orang yang ada rasa hebat, nak mengaji lagu mana tuan-tuan? Tapi mengaji di universiti bukan lagu tu. Yang penting markah, bukan barakah. Tiba-tiba mai satu orang, hang nak hina sistem pondok, hang nak rasa hang hebat. Hang profesor emeritus, kapa emerit, emerit. Kau suka hang. Kalau bahasa Kedah, hang punya pasal lah. Awak ingat orang heran ke hang profesor emeritus ke emerit ke? Emeritus, emerit. Emerit ni ke Petrobang? Profesor emeritus ke? Profesor mak dia, pak dia, tok dia ke apa? Kau orang nak heran tuan-tuan. Jangan hina. Kalau kita tak mau orang hina kita, kita jangan hina orang. Jangan duk keluar kalam, ustaz tak hormat dia ni profesor emeritus. Dia hormat kita ke tak? Adakah orang pondok hina orang mengaji universiti? Saya nak tanya tuan-tuan. Tapi kamu bersama hina orang pondok. Minta maaf, saya agak sensitif benda ni tuan-tuan. Kalau orang nak kata ustaz emosi, ya. Saya dengan ulama, saya mati. Minta maaf. Saya nak pertahankan ulama. Jangan hina tuan-tuan. Tu apa ada main hina budak-budak tahfiz ni? Oh ni tahfiz-tahfiz ni kena tutup lah. Siapa? Pasal macam-macam isu lah, cabul apa. Nu hak sekolah kebangsaan, sekolah menengah. Hak guru-guru dah cabul anak murid, awak tak suruh tutup? Awak tak suruh tutup? Buat keluar kenyataan, tutup sekolah-sekolah anda. Saya nak tanya tuan-tuan. Ni saya nak tanya tuan-tuan. Mai saya nak buka. Mai saya nak buka. Jangan bagi si hangat. Kita dah rahmat kilau. Ni saya nak buka kat tuan-tuan. Tuan-tuan buka ni. Guru cabul pelajar. Buka Google. Guru cabul pelajar. Ha, saya nak tunjuk kat tuan-tuan. Jangan duk kata ustaz-ustaz tahfiz apa semua. Tu berselerak isu. Ni dalam Google. Eh. Ni dalam Google ni, dalam Google. Nampak? Ni cerita semua ni. Tu, saya bubuh dalam Google tu. Guru cabul pelajar, guru didakwa cabul murid. Raba 12 pelajar krononnya periksa jantung, cikgu cabul. Cikgu guru cabul 3 murid. Guru direman 5 hari, disyaki cabul murid. Guru sekolah rendah cabul murid. Guru sekolah menengah cabul murid. Pensyarah cabul pelajar. Awak tak suruh tutup sekolah ni? Tutuplah universiti, tutuplah kolej. Bila kena kat sekolah tahfiz, semua pakai nama. Oh, ni tak guna, tak guna. Hei, tuan-tuan, baru kita nak reda isu hina agama, mai pula isu hina pondok. Saya sangat kesal benda ni tuan-tuan. Sangat kesal. Sangat kesal benda ni. Dah sampai dah masa kita kena bawa satu pendekatan baru. Cerita kepada orang tentang sumbangan besar institusi pondok di dalam kemerdekaan negara. Minta maaf, saya mengaji sekolah menengah, saya baca buku teks sekolah menengah. Tapi bila saya mengaji, saya boleh, bukan pandai, boleh baca-baca kitab pun sikit. Saya cari banyak karya-karya daripada ulama fatani tentang kemerdekaan.
kemerdekaan negara tanah Melayu apa semua. Saya baca kitab-kitab Jawi lama. Dia cerita pengorbanan Tok Guru ni, pengorbanan Tok Guru ni. Ini tuan-tuan. Dia cukup ada kat tu, saya tak boleh pergi. Saya hangat. Saya geram. Saya geram, saya tak boleh pergi. Saya nak cakap lagi tapi saya geram. Untuk mengawal saya punya kegeraman saya ni, saya berhenti dekat ni dulu. Jadi, Ahmad Long, 9.29 lah. Saya nak simpulkan kenyataan daripada Dr. Mahmud Zuhdi bagi saya adalah kenyataan yang biadab. Setuju? Setuju? Beliau patut menarik balik kenyataan beliau dan memohon maaf secara terbuka. Kita tak kira hang datuk kah, hang profesor emerita kah, hang pengurusi majlis dakwah negara apa, itu bukan kita nak heran. Nak rasa dia mengah, dia datuk, bersepah datuk duk ada. Dalam Malaysia ni tuan-tuan mau tengalung batu kena kepala datuk saja. Nak abang datuk ramai. Nak abang dalam Malaysia ni datuk bersepah. Ramai datuk-datuk ni. Mau ambil guli tuju. Lihatlah tak kena kepala orang kampung, kena kepala datuk. Datuk ramai. Dia kata, ni dalam surau kita ni pun datuk ramai mana ada cucu ni. Berapa cucu ni? 8 cucu ni datuk. Boleh bagi datuk Wira Perdana Ezora ni. Tak banyak cucu. Tuan-tuan pun datuk. Betul tak? Profesor, kita tak heran. Profesor, sepak profesor dalam negara. Tapi jangan awak keluar kenyataan bodoh tuan-tuan. Saya nak abak kat tuan-tuan lah. Jangan rasa kita ni hebat. Orang lah ni bukan heran kita ni siapa. Hang kaya, hang punya besar. Betul tak? Aku bukan nak cari tekan terkedarah kan? Hang kereta besar, hang punya besar. Aku pun ada kereta. Hang rumah besar, bukan aku nak pilih nak kat rumah hang. Hang duit banyak, aku tak nak minta. Hang jawatan besar, aku tak nak heran. Tapi yang kita heran sekarang daripada itu, orang yang berbudi dan berbahasa. Jangan buat keluar kenyataan yang biadab. Ini yang saya nak beritahu. Cukup sekadar itu dulu untuk malam ni. Kalau saya lajak lagi tuan-tuan. Silap-silap saya mangkit bersilap tepi meja ni. Kita darah mak kilau duk mengalir kat sebulan ni. Jangan duk cabak saya. Jangan duk cabak saya. No, Mak Long, no. Lain, Mak Long. Apa, ngang-ngang-ngang. Jangan bagi saya marah. Ini mudah-mudahan. Walaupun tergantung saya punya ceramah malam ni, tapi saya rasa banyak benda dah yang saya sebut. Hampir sejam setengah dah saya bersama dengan tuan-tuan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan, apa yang saya lontarkan, apa yang saya bicarakan pada malam ini ada manfaat khusus. Yang pertamanya untuk diri saya, bukan diri tuan-tuan lagi. Kalau ada kebaikan ni, saya minta Allah Ta'ala bagi kebaikan itu kepada saya dulu. Kalau boleh diamalkan kepada tuan-tuan, tetap amalkan. Kalau ada kesalahan, saya mohon ampun daripada Allah. Saya mohon maaf daripada tuan-tuan semua. Terkasar bahasa, terlanjur bicara, tidak dapat dielakkan kerana lidah yang berbicara.